Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. So, hari ini kita sambung buat soket. Hari ini adalah hari terakhir tentang buat soket. Kalau you tengok dalam silibus kita, buat soket ni di minggu terakhir dan dia 2 minggu saja. Okay, tapi silibus tu bukan saya buat, jadi saya ubahlah. Jadi, saya buat 4 minggu sebab tak sempat kalau nak buat 2 minggu. So ini minggu keempat, buat soket yang terakhir kita akan buat. Basically apa kita akan buat, apa yang Firebase buat tu kita akan buat hari ni. Maksudnya kita akan shoot webcam dan screen desktop kita ke dalam web soket server kita sendiri ya. So bila kita buat web soket sendiri ni, so kita ada server sendiri. So, kita akan run server kita tu mengikut port tertentu eh? Port tertentu. So kita, contohnya kalau kita guna XAMPP, XAMPP tu web server. XAMPP tu dia ada dua, web server dengan MySQL lah. So kalau web server tu Apache yang kita install XAMPP tu, kita run Apache, dia akan guna port 80 dan 443 untuk HTTPS tu. Okay, jadi kita tak boleh gunalah port tu. Kalau kita guna, dia conflict lah. Satu lagi MySQL, dia guna port 3306. Okay, so port tu pun kita tak boleh guna. Ada lagi ke port lain? Ada lagi ya. So Windows sendiri pun dia memang ada install dan dia sentiasa connected kepada PC kita. Macam mana kita nak tahu dia connected kepada PC kita? Oh. ChatGPT tu untuk buat assignment eh. Kita kaitan dengan soket ni. Right. Itulah contoh. Contohnya kat sini ya, kadang-kadang kalau kita type ni, dia keluar daripada internet, dia ada news daripada internet. Sekejap sini. No result ni, ni kalau no result ni dia tak cari daripada internet ya. Tapi kalau you type something kat sini, dia keluar result daripada internet kat sini. Ha, tu maksudnya you punya PC tu dah connected kepada socket lah. Nak confirm lagi macam mana you dalam kita punya Windows ni ataupun komputer ada web socket ataupun ada socket yang running yang tengah listen, yang mana orang luar boleh masuk dan boleh tengok. Kita boleh type dekat command prompt kan. So kita buka command prompt. Type net start kan, type net start. Type net start. NET START, net start, bukan start. Start mula eh, net start, net statistik. Okay, net start and then tolak ANUF ah. Apa tu ah, tu you ah, tu boleh tanya ChatGPT apa ANUF lah. Okay, you enter, so you akan nampak so banyaknya yang tengah connected. You tengok dekat forum ni, dekat forum. Ha, ni kan saya nampak ni 172 ni PC PC UR lah yang tengah connected ke PC saya. Okay. Mana ni connected kepada port ni PC saya 47 12345 di connected oleh dia ni. Okay. 172 ni maksudnya dalam ni lah. 127 ni PC kita sendiri tu okey lah. Ini PC kita sendiri tu untuk interconnection antara application dengan application lain lah, tu tak kisahlah. Tak betul. Dash kat dash AOF. Tu kita nampak kat sini establish ni maksudnya web socket tu sudah ada. Kalau listening ni dia tengah menunggu orang lain accept. Tapi dia adalah program tu running. 172 ni okey. Kalau you tengok IP yang 64.202 72 ni okey. Atau IP luar ni 74 ni IP luar ni. Contohnya nak tahu ni IP siapa, copy file, copy yang ni IP ni kan, siapa tengah connected ke saya punya ni. Kita buka browser kita, kita
Baik, who is IP? Siapakah IP? Pemilik IP ni? Okay. Buat dia ambil yang lain sikit. Search, dikeluar. Ha, ni, City, Mountain View, country US. Dekat mana data US ni connected ke PC saya? Windows tu sendirilah. Windows dan juga apa ni? Cisco saya ni. Cisco saya. Cisco saya yang saya tengah buat live ni kan. So dia connected lah pada saya. So memang ada lah soket-soket era ni. Itu. So sama juga. Kalau you install software-software lain, dia akan ada lah ni. Jadi kalau you nak tahu ni software apa ni, IP ni. Jadi ada belakang. Dia ada tulis sini PID. Apa itu PID? Ini process ID. So maksudnya bila kita run satu application dekat kita punya komputer, dia akan ada process ID. Dia akan ada ID dia lah. So kalau kita nak exit application tu, ni ID dia. So kita boleh key lah. Kalau you belajar Ubuntu tu atau Linux, kita boleh key dia. So ni ada proses ID dia. So saya nak tengok siapakah yang tengah application apakah yang running ni. 2424 ni. Okay. Attender jangan lupa. Dah banyak kali dah saya beritahu ni. Saya juga lupa, tak tahulah. Okay, so you buka clip. Buka lesson untuk week 4 tu eh. Lesson untuk week 4, basically apa yang saya tunjuk hari ni sudah ada kat situ, cuma saya explain je. Okay, buka untuk week 4. Okay, web socket with RTC. Okay, yang ni lah, next start. ANOF. Ni nak tahu proses ID tadi tu. Apakah nama application dia? So kita copy ni, task list slash ni, kita copy. Then yang saya nak tahu tadi, 9424 eh, 9424. So saya akan paste kat sini, 9424 ni proses ID dia. 9424. Itu Chrome. Okay, so Chrome tu yang tengah connected ke PC saya ni. Jadi kalau kita tu, kita delete lah, kita end task lah. Kita nak delete, kalau kita rasa ini bukan software yang bertauliah untuk PC kita yang dibenarkan masuk, kita end task lah. Ataupun mungkin software-software ni lah yang menghalang web socket UR daripada berjalan. Dari tu kita detect software Steam kan, Steam, Discord, software tu yang menghalang web socket UR daripada running. You kena filter lah. Okay, so untuk hari ini boleh guna dengan file yang dah ada ni. Mungkin you kalau nak guna file sedia ada, sama je. Basically ini file yang kita dah buat pada lab yang lepas. So, kalau yang tak jalan lab lepas atau tak habis buat, you boleh download server dan boleh download client eh. So kita akan enhance sedikit. Apa yang kita akan buat hari ini adalah kita ada dah running ni, tapi ni di running masa. Okay, dia hantar masa. Apa yang kita nak buat hari ni adalah kita akan hantar gambar. Kita akan buat seperti mana Firebase, maksudnya kita akan buka webcam atau kita buka screen share dan kita nak hantar gambar ke server kita, dan server kita akan broadcast gambar tu kepada semua connected client. Okay. So dia ada issue kat sini. Kalau tengok current server kita ni, dia hanya kecil je file ni. Ni berapa byte ni? 1, 2, 3, 4, 5. Kata 15 lah. 15 byte. Kecil eh, 15 byte. Dia WebSocket ni, dia ada protokol dia. Kalau 127 byte, kurang daripada 127 byte, kita boleh guna existing coding ni. Socket kita ni. Boleh je guna yang ni dan boleh je hantar menggunakan yang ni. Okay, maksudnya kita gunakan karakter 129 tu, first 8 bit tu kena hantar kosong. Kemudian kita kena hantar length dia. And then hantar content kita. Ini content lah. Kalau content kita ni tidak melebihi 127 byte.
Kalau kalau kita melebihi 127.4, kita tak boleh guna yang ni dah. Tak boleh guna format ni. Tak boleh guna 8 bit reserve. Kemudian send dia punya size and send dia punya content. Tak boleh guna sebab kalau dia lebih pada ni, dia akan jadi error lah. Protokol dia tak betul lah. Sebab dia kata kalau lebih daripada 127 hingga 65,000 macam tu, kena guna protokol lain. Kalau 65,000 byte ke atas, maksudnya contohnya image kita lah. Image kita mungkin boleh sampai 65,000 byte. Okay. So, you kena guna protokol lain. Okay. Dipanggil masking lah. Masking eh. Okay, kita tengok dulu. Kita akan failkan kita punya coding ni. Contohnya ni content lah. So, saya tambah dekat content saya. Ini kat server lah. Kat server saya. So, you tak perlu buat ni. You tengok je. Just nak faham je. So, saya tambah dekat content ni for DJI sama dengan 1 I less than daripada 200. Kita nak tambah content ni biar size dia besar. Plus plus. So content saya buat. So content. So le content. Okay, kita extendkan dengan data baru itu I. Jadi dia akan sentiasa tambah sampailah lebih daripada 200 byte. Eh. Okay, so saya restart saya punya ni. Server. Okay, running balik server. So saya connected balik kat sini. Console dia. Saya tengok Chrome lebih baik dia punya. Kalau kita nak debug console lah, kita guna Chrome lah, lebih baik, lebih detail lah berbanding Firefox. Okay, so tengok invalid frame header. Fail nak connect. Dah tak boleh dah. Coding yang sama kan. Coding yang sama, cuma yang bezanya apa? Content tu dia terlebih daripada size dia. Terlebih daripada size dia. Dia tak boleh lah guna framework masking macam ni. Okay, so dia guna-guna masking lain. So kalau you tengok dekat clip ni, okay, next. Okay, ni yang saya dapat tadi. So kita kena guna function ni lah, masking ni. So saya tak nak explain ni, takut ada yang kurang waras nanti. Okay. So copy je. Copy, so ini boleh buat sama-sama, kita buat sama-sama. So copy, copy yang ni, WebSocket server for dan yang lebih besar ni, kita guna masking lah. Sebelum kita nak hantar ke klien, kita kena masking dulu. Kita kena tukar-tukar dulu content tu. Guna konsep masking ni lah. Ini untuk jadikan mengikut protokol ya. Copy je. Daripada function mask sampai bawah tu. Dan kita letak dekat kita punya ni. Belum socket close, kita letak function kita ya. Sebab ni PHP ya, so jangan letak selepas ni. Kita letak di sini ya. Right. Paste je kat situ. Eh. So kita ada function mask. Okay, paste. Okay, copy. So you copy function mask ni. Copy function mask. So instead of kita respond ni, kita guna konsep macam ni. So kita tukar ni dah. Tukar. Panggil je function mask dan kita passing content tu. Supaya content tu sudah ditukar kepada protokol yang sepatutnya. Pada frame sepatutnya. Mask ni yang akan tukar. Mask ni satu function. Dia akan tukar content ni kepada frame protokol yang dikendaki lah. So respon yang kita hantar adalah respon yang mengikut protokol dia. So saya save balik. And then saya restart balik saya punya server. Okay, and then saya refresh saya punya client. Nampak dia connected dah, tak error dah. Lebih panjang lah. Okay. So kita punya server sekarang ni ready untuk hantar data besar, iaitu kita nak hantar gambar dan juga screen share. Okay, kita proceed lagi. Kalau you buka clip ni, pergi next lah, pergi next. So sekarang ni daripada server saya hantar data kepada you all kan. So
So kita nak daripada client tu yang akan hantar ke server dan server yang akan broadcast kepada semua. Maksudnya client kena hantar text kepada server. Bukan server ni, kalau tengok kat sini, content ni daripada server eh. Tak ada pun daripada client. Okay, so kenapa daripada client? Sebab nanti kita nak buka webcam tu dekat client punya dan kita nak hantar ke server. Jadi kena ada macam mana kita nak hantar daripada client ke server eh. So pergi dekat clip ni. Copy ni eh. Ni line ni untuk kita baca daripada client. Kalau saya explain sekejap. Saya pilih kat coding nanti. Copy je yang ni. So you letak dalam function. Function dekat function sebelum for each connection as client eh. Sebelum ni ataupun sebelum respon ya. Eh. So selepas ni ya, maksudnya selepas kita dah baca ada connected client ni, in array ni untuk baca connected client. So selepas if and array ni kita letak coding tadi. Okay. So server akan sentiasa baca daripada client jika ada perubahan ni, maksudnya read ni. Okay, jika ada incoming text daripada socket client, dia akan buat ini. Ini dia akan look semua yang ada incoming text, dia akan look kat sini. So copy lah. Saya explain sikit ya. So apa yang dia buat kat sini? So for each read, read ni apa? Read ni adalah array yang menyimpan client yang ada incoming text. So based on socket select ni. Socket select ni dia akan select socket client yang ada incoming text sahaja ya. Jadi dia akan simpan dalam rig. Jadi so sekarang ni yang ni kalau dia first time, kalau dia dah connected, so dia akan baca kat sini. So semua client-client yang ada incoming text, dia akan baca kat sini. So setiap client dia akan baca apa? So dia akan baca socket rig ni, socket receive. Dia akan baca data lah. So socket receive dia baca daripada socket client yang tengah nak hantar data tu. Simpan data client tu dalam buffer. Ni size yang dibenarkan. And then apa kita buat ialah ini receive tab buffer ni kita unmask balik sebab client pun bila dihantar ke kita dalam format protokol tadi tu. Ini dalam format mask. Jadi kita kena unmask balik eh. So unmask ni perlu ada dalam coding server eh. Nanti kita akan tambah. Okay, so so ini dibuat dapatkan IP client yang tengah nak write something ke server tu. And then dia check dulu jika client hantar ini okay. Bila dia disconnect dia hantar juga ke server. Tapi dia akan hantar yang ni lah. Ni ASCII ya. So, saya malah explain ASCII. So dia hantar benda ni lah. So kalau kita filter kat sini. Ini jika client tu bukan hantar text tapi dia hantar dia tengah disconnect. Jadi apa kita buat lah, kita buanglah dia. Okay, kita buang daripada connection yang sedia ada, kita buang. Tapi kalau dia hantar data biasa, okay, kalau dia hantar data biasa, kita buat apa? Kalau function ni tak buat apa lagi. So, buat else. Then ataupun broadcast client message to all. Pada semua orang. Dekat mana coding broadcast ni? Dekat bawah ni, dekat bawah ni yang ni lah. So ini saya delete loh. Ini pun kita dah tak guna dah, saya tak nak guna dah ni. Jadi delete. So yang ni ya, yang nak hantar semua ni. Hantar ke semua client. So kita copy yang for each connection ni. Card yang ni. Kita letak dalam ni. Okay. Dalam yang dia listen ni. Jika ada client yang tengah nak write something. Dan dia baca receive text. Dan jika text tu adalah valid. Dia broadcast kepada client. So letak dekat sini ya. Dia akan broadcast baliklah kepada client. Tu je. So function tadi, function unmask
Okay, sebab klien bila dia hantar data tu, kita kena amas balik sebab dia hantar dalam format protokol framing dia tu. So, amas ni pun kena kena copy kat function dia. So, just copy je function amas ni, letak kat bawah sekali. Okay. Okay, letak dulu. Tengok dulu lah. Terus selepas function ni, function emas. Dan paste. Okay, since now kita punya server dah ready untuk accept any incoming text daripada client, dan bila dia terima, dia akan broadcast balik kepada semua connected client. Eh. Cuma client kita, kalau tengok client kita ni, dia tak ada pun tempat untuk dihantar data kan. Tak ada pun. Jadi kena ada satu tempat untuk dihantar data, so kita kena adjust sikit client kita ni. Klik next ni, klik next dekat klik tu, klik next. Ini kita skip lah. Ini saya dah buat ni. Next lagi. Ini client send text. So, apa kita kena tambah? Copy je yang atas ni. Okay, copy yang atas ni. Ni just nak buat satu input dan dia boleh tekan send untuk dihantar ke server. Eh. Okay, so coding client saya yang ni, so saya letak sebelum inilah selepas ni ya. Root status kat sini ya. Sebelum skrip ya, kita letak sebelum skrip tu. Apa yang kita copy tadi tu? So apa yang ada dalam ni adalah satu, dia ada input untuk membolehkan user type something dekat input tu, and then ada button untuk dia bila dia type something and then dia klik send, maka dia akan hantar ke server. So apa button ni buat? On click dia akan send socket. So ni adalah function JavaScript. So apa function ni buat? Dia akan hantar apa yang ada dekat text ni kepada socket server kita. So function ni pun dah ada dekat click, just copy je. Copy function send socket. Ini function bukan function PHP, ini function client iaitu dekat JavaScript ya. Copy. So ni file client eh. Jangan lupa ni file client. So, you letak je bawah sekali ni sebelum skrip ni, sebelum skrip, letak je kat sini function untuk JavaScript ni yang kita copy daripada clip tadi. Okay, so function ni buat apa? Pertama, dia akan baca daripada text to server value, iaitu yang ni lah. Okay, input ni dia akan baca dan dia simpan ke dalam X, kemudian socket send X. Socket send X. Socket ni apa? Socket ni adalah yang kita tengah connected kepada server. Send X. X tu apa? Adalah value yang diambil daripada text to server. Save. Okay, so bila dia terima, dia akan hantar ke root ni. Root akan display kat di sini. So tak adalah dia akan display time, dia akan display apa yang kita hantar. Okay, so refresh kita punya client. Server tak perlu refresh. Kita dah loading, so dah ada ni. So tak ada apa-apa data, so saya buat kat sini. Selamat berpuasa. Send. Ya, tak jadi ni. Oh, dah tutup eh. Kita balik. Okay. Salam. Ini macam ada tak betul ni. So, kita tengok server kita ni, so dia ada respon ni. Tadi saya dah delete respon ni, jadi dia ada error lah. Okay, dia ada error. So, kita kena ubah balik coding server kita, respon lah. Yang ni eh. Okay, tengok sini apa yang kita nak hantar. Kita receive tag. So, kalau tengok coding kita tadi yang dekat server eh, kita baca daripada client, kita simpan dalam receive tag ni eh. So kita kena copy yang ni dan kita bila kita nak hantar balik, kita hantar
kat sini eh, bukan hantar respon. Respon tak tahu dah mana satu respon. Tak ada dah variable tu. So yang kita buat jadi adalah kita receive tag. So ini apa kita hantar dekat client ni kena tukar kepada receive tag. Save and then run balik kita punya ni. Ctrl C, disconnect kita punya server dan run balik server dan cuba connected balik. Fresh and type server nak run ni. One or more reserve bits are all reserved. Okay, to run balik. Okay, to send message, send. Tu nak run ni. One or more reserve bit or reserve. Kita tengok lah. Ha, ni area dia. Ni dekat server lah ni. Server receive text. Client socket.